What? Malas Okay, nak tengok. tak screen. Nampak kejap. Okay, tengok sini. Jadi saya akan buka muka surat 12 sini lah. Ni masuk lagi kan. Okay, jadi tengok muka surat 50. Okay. Okay, siapa tanya tadi tu? Jawapan mau nak tanya. Sekejap. Sekejap siapa tadi tanya? Azam Apa? Di mana Ustaz? Ustaz, soalan 4D macam mana kaedahnya? Okey, 4D macam mana kaedah dia? 4D macam biasalah. Bahagi maksudnya per lah. Lepas tu P tu boleh potong. Q tu biarlah. R tu pun tak ada apa-apa. Kita potong P je lah. 13 dengan 3 tak ada apa-apa, biarlah. Faham Azam? Soalan 4D tu macam mana? Okay, semua dah siap 4D. Azam belum siap lagi. Azam tak hantar lagi. Siapa? Afif dah hantar dah. Waden dah hantar. Fahim dengan Azamuddin belum. Cepat Azam. Okay. Buat sambil tu nanti tengok balik. Tenang je lah, bahagi tu per. Okay. 13 dengan 3 tak boleh kecilkan. P dengan P boleh potong. Q tak ada. R tak ada. So, yang tak ada biar. Senang kita. Okay. Faham? So, saya nak bagi jawapan nanti nombor 5. Nombor 5 dah hantar lah. Kita sempat yang kita hafal. Okay, tengok soalan. Okay, soalan nombor 4 lah, muka surat. Ni muka surat. Muka surat 54. Okay, soalan 4. Okay, jadi tengok situ A. Tengok situ. Okay, saya buat teruslah 6 X darab Y darab Z. Faham? Okay, X tu kecil tau, biarlah. Lepas tu 3Z. Faham? 3Z. Okay, jadi tengok saya potong. Okay. Ada tak X atas bawah? Tak ada. Y tak ada. Saya nampak Z. Nampak? Saya potong Z. Saya potong Z. Faham? Okay, 6 dengan 3. Saya teringat sifar 3 lah. Saya bahagi dengan 3. Okay, bahagi dengan 3. Nampak? Okay, semua nampak? Okay, sekejap. Okay. Okay. Ni lagi jelaskan. Bahagi dengan 3. Nampak? Ni pun 3. So, apa jawapannya kelas? Tengok situ. Okay, sama dengan 6 bahagi 3 dapat berapa? Dah hantar Ustaz. Okay, 6 bahagi 3 dapat 2. Okay, X kekal, Y kekal, Z dah tak ada dah. Okay. Bawah ni 3 bahagi 3 dapat 1. Z pun tak ada, so tak ada apa-apa. Faham? Okay, tengok B pula. Okay, B pula. 4XY kuasa 3 bahagi dengan 2XY kuasa 2. Okay, saya terus buat lah. Okay. 4. Dah harap saya buat kecil sikit. X saya, ni tahu tengok X saya. 4X tu darab dengan Y. Darab dengan Y. Y ada kuasa 3 tau. So darab 3. 1, 2, 3. Nampak? So bahagi. Nampak? So dengan 2XY kuasa 2. So 2 darab X darab Y ada 2 lah. So Y darab dengan Y. Kenapa tu ada bunyi bising tu? Sorry, saya batuk-batuk. Saya nak fokus Nah, saya tengah fokus. Okay, so sekarang saya tengok saya nak potong X tu. Saya potong X. Next, I will average the Y lah. Y nampak ada 2. 1, 2. Nampak? Ini saya potong. Nampak? So, lepas tu 4 dengan 2 saya teringat saya nak bagi satu nombor iaitu sifar 2. Pilih satu nombor. Sifar 2, 3, 4, 5 lah. Lepas 9 biasanya bagi dengan 2. So, sama dengan berapa? Kita tengok sini.
So 4 bagi 2 sama apa? 2. X dah mati, Y dah mati 2. So tinggal buat 2Y je. Lepas tu bawah tu semua dah tak ada dah. 2 bagi 2, 1. X dah mati, Y pun semua dah mati dah. So tinggal jawapannya 2Y. Boleh? Okay, tengok C pula. Okay, tengok C. Sekejap, tengok C Boleh nak. Okay, tengok C pula. Okay, semua fokus tengok skrin sebab saya tengah rekod ni. Tak nak ada gangguan. So 5M N kuasa 3 lah. So 5 darab M darab. Sebab M dia kuasa satu je lah. So darab N darab N darab N. Ni lepas tu 10 M. Oh 7 pula. 10 M 7. Okay, M darab dengan M. Oh banyak ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Nanti saya bagi awak cara yang laju. Cara yang laju dia lah tolak je. Senang cerita. Bagi ni macam tolak juga. Okay. Saya rasa saya nak tunjuk awak yang tu lah. Tak apa, lepas ni saya tunjuk awak yang tu. Okay. Ni cara yang asas dia. Okay. Nampak sini saya nak potong M yang mana ada lah. M. Okay. So M potong. Oh ada satu N ke bawah. Sorry. Lupa. Aku hantar. Okay, jadi tengok sini. So apa lagi? So saya nampak bahagilah 5 dengan 10. Okay. Okay. 5 bagi Jalan, 5. 10 bagi dengan 5. Oh. Okay. Jadi awak nampak semua. 5 bagi 5, 10 bagi 5 sama dengan berapa? Dikeluarkan. Awak yang tak tu tolong silent. Sekejap. Dia kena silent kan. Dah silent kan dah Ustaz? Sekejap. Mesin je mulut ni. 5 bagi 5, 1. So tak payah buat apa lah. 1 biar. Okay. Okay. So yang tinggal apa? N kuasa 2 je. N kuasa 2. Lepas tu bawah tu 2 M kuasa 6. So tinggal berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu je lah. Okay dah settle. Okay. Okay sekarang tengok D pula. Mudah saja D tu. Okay, mudah saja D tu kelas. Tengok situ. Okay. Okay 13 P kuasa 3. Okay saya nak teruslah, saya tak nak buat macam dah darab tu kan macam pening pula kan. Q kuasa 5. Okay. Okay per dengan negatif 3 P kuasa 2 R. Okay jadi cara yang saya mudah ni kat awak ni, kita tolak-tolak je lah sama dengan. Okay. Tengok sini. Okay P kan atas ni 3, bawah ni 2. 3 tolak 2 berapa kelas? Okay. Okay. So tengok sini. 3 tolak 2 berapa? Tinggal 1. Jadi dah matilah. Faham? Kita akan mati sama-sama. Kalau kita akan matilah. Maksudnya kita akan potong sama-sama. So logik ni tengok sini. So 3. Okay negatif tu bawa ke tengah. Okay negatif tu bawa ke tengah lah. Okay negatif. Okay 13 per 3 lah. Okay. Lepas tu kan 3 ni. Okay 3 tolak 2. Okay tengok sini. 3 tolak 2 tinggal 1. So nampak tak? Okay. Nampak sini.
Okay, 3 dengan 2 dah mati dah. Faham? Ni 3 tolak 2. Faham? 3 tolak 2 ni dah mati dua-dua, 2 tolak 2 mati. Faham? So tak ada apa-apa. Q tak ada kaitan, R pun tak ada kaitan. So settle. Nampak? Itu cara yang cepat lah. Kita tolak je. 3 tolak 2 yang bawah ni, yang bawah ni mati terus. Faham? Sebab kita dah hapuskan dua-dua kat bawah. Faham ingat balik konsep dia tu. Okay? Kalau tak percaya tengok sini saya lukiskan untuk awak. Okay? Darab P sama tak apa yang saya ajar yang cara laju tu, tolak je. Okay? Q ni biarlah. Q ni tak apa-apa, tak kacau pun. Q kuasa 5. R pun tak kacau, biarlah dia. Okay, tengok sini darab P, darab P. Tengok sini saya potong. Tengok situ. Okay, tengok. So, mati. Okay, mati. Mati. Nampak? So, tinggal 1 je kan? Betul tak? So, 3 tolak 2 tinggal dah. P biasa tinggal 1, faham? Yang dua-dua ni dah mati. Faham? Okay? Okay, mana yang logik dia lah. Tolak je. Okay, tak ada masalah sebenarnya. Sama dengan jawapannya negatif 13. P ada 1. Q kuasa 5. Okay, apa dengan 3. Okay, itu jawapan dia. Faham? Okay, seterusnya. Tengok dekat jawapan E pula. Tengok jawapan E. Okay. Semua buat tak ni? Boleh? Boleh. Jawapan E tengok situ. Boleh. So, saya keluarkan negatif saya. Negatif 8. A kuasa 2. Saya nak guna kuasa tolak lah. B 5. C. Okay. So, sini. Lepas tu, negatif 4. Pastikan atas bawah pun boleh potong negatif tau. A kuasa 2. C kuasa 3. Okay. Okay, tengok sini. Okay, tengok sini. So, negatif ni saya potong. Dah tak ada. 8 dengan 4. Okay. 8 dengan 4. Saya pilih sifir 4 lah. Nampak? Okay, nampak? A kuasa 2 dengan A kuasa 2 Okay, tengok sini. Okay, tengok sini. Saya pilih warna hijau. Okay, tengok sini kelas. A kuasa 2 dengan kuasa 2. So, kita potong sama-sama. Tak ada dah, habis dah. Faham? B tak ada kacau. Okay, kita ada C3 dengan C1. Faham? So, C3 tolak C1. Ni dah mati. Ni tolak 1. Faham? C3 tolak C1. Faham? Kita bayangkan kita bawa ke dia. So, 3 tolak 1. Faham? Macam ni juga tadi. Kan? 3 dengan 2. So, kita bayangkan 2 ni kita bawa naik atas. Dah mati dah dia. Dah tak ada apa-apa dah. Nampak? 2 ni dah tak ada apa-apa dah. Mati dah. Okay, so 3. Sini kejap. Jadi kat sini. So 3 tolak 1 lah. Senang. Okay, boleh semua faham? Okay. Sama dengan. Okay, negatif dah tak ada. 8 bagi 4, 2. A dah tak ada dah. B kuasa 5. C pun tak ada dah, mati dah. Sebab kita tarik ke sini. So 4 bagi 4, 1. Tak payah. So C kuasa 2. Okay, semua boleh. Siapa yang betul semua? Okay, cuba betul. Saya yang si handsome. Ada yang salah tak? Tak? Azam betul semua tak? Hantar jawapan. Dazan tak Ustaz. Siapa ni tak ada dalam kerja pun? Ya ke? Azam hantar jawapan, saya nak. Ustaz, saya guna phone untuk buat calculator algebra. Ustaz. Bapak banyaknya mesej. Siapa yang mesej aku? Ustaz. Ya, apa dia?
Apa yang si tadi apa N2/2 MB kan? Apa dia? Mana? Yang 4C tu. 4C jawapannya N kuasa 2/2M kuasa 6. Ha, saya betul semua. Betul. Betul semua.